dari asas. Ibu belajar Mandarin dari asas 400 muka surat. So syaratnya, kita ada syarat dia. First syaratnya ialah dia kena share kan post ini. Siapa share saya nampak. Okey, kita anda kena share kan post ini. Okey. What's your name? My name mommy. Okey, anak saya kacau. And then kedua, kena tag kawan anda yang siapa yang berminat belajar Mandarin. Ketiga, kena tinggalkan komen. Okey, untuk komen yang anda tinggalkan, tak semesti jawapannya yang nak jawapan yang betul-betul, yang bagus-bagus. Tak, saya nak tengok adakah anda belajar dalam sesi kita ini. So first, mesti sharekan post ini. So saya akan pilih dua peserta best life kita. Yang lepas saya pilih 4 ke 5. Apa pasal dah tak jadi top fan ni? Ha, kenapa dah top fan ni? Ha, dah tak ada top fan dah ni. Okey, so kita tengok dulu apa kita nak belajar hari ni. Jangan lupa sharekan post kita, ajak kawan kita belajar sekali. Alamak. Okey, hai, apa khabar semua? First, syarat kita ada e-book. Siapa yang dah dapat e-book tu, dia cakap yes, e-book tu sangat membantu dia belajar Mandarin. E-book tu 400 muka surat. Saya hari ini nak bagi pada 2 orang peserta sahaja, peserta best life kita. Syaratnya dia kena sharekan post ini. Boleh share kat dalam page dia pula, kat Facebook dia, kat grup-grup ke apa ke boleh. Kedua, Hadijah Xiaosheng ITM, Mami Yang Live. Okay, anak saya kacau, ada background music. Okay, kedua, saya nak awak tag kawan awak yang berminat belajar Mandarin. Dan ketiga, okay, ketiga saya nak anda tinggalkan komen. Okay, tinggalkan komen. Boleh? Jom kita belajar ramai-ramai. So hari ni kita nak belajar simple saja. Saya tak ajar yang berat-berat. Sebab dah malam kan, dah malam, otak pun berat, mata pun ngantuk. Okay, so kita ada yang ini, package yang ini. Siapa berminat boleh WhatsApp saya. 9+9 9 sesi pembelajaran tambah lagi 9 sesi pembelajaran ulangan. Hanya RM99 sahaja. Siapa berminat boleh PM saya. Yang ini belajar dari zero lah. Okay, Wan Shang Ha Afiq, apa khabar Afiq? Okay, so yang ini kita nak belajar yang ni, Z-U-O. Okay, Wan Shang Ha. Okay, Wan Afiq, Wan Shang Ha. So ajak kawan kita belajar sekali. Okay, kena share dalam post kita. Saya akan pilih, first syarat utama orang yang saya akan pilih ialah mereka yang share dalam post kita. Saya nampak. Kedua, orang sama ada dia ada tag kawan dia ke tak. Ketiga, sama ada dia ada belajar ke tak dalam kita punya sesi ni. Ada tinggal komen ke, ada tanya ke, ada cakap betul ke, tak tahu ke. Saya nak yang macam itu. E-book dia ada E-book dia 400 muka surat. Saya bagi yang tu Saya bagi. Okay, Afiq, top fan. Okay, top fan top fan Saya biasa saya tulis. Okay, Cik Iza. Okay, Cik Iza tak silap saya dah lepas dia dapat dah. Okay, hari ni berapa hari bulan? 20 kan? Okay, so hari ni kita nak belajar Z-U-O. Zuo. Okay, Z-U-O maksudnya ialah zuo. Maksudnya sebutan dia ialah zuo. Kejap, I mana point saya ni. Okay, Z-U-O ialah zuo. Z kita kena sebut untuk bantuan awak. Kita Z kita guna C. U-O ialah wo. So sebutan dia zuo, bukan cao, bukan zuo. Okey. Apakah maksud zuo? Boleh sharekan. Terima kasih Bimala sharekan post kita. Miza Muhammad, terima kasih sharekan post kita. So ada Nur Hisdayu. Terima kasih sharekan post kita. Siti Nur Syuhada. Siap. Okey, siapa yang sharekan post kita saya nampak. Saya akan tulis and then tengok sama ada dia belajar ke tak dalam sesi kita ni. Okey. Zuo maksudnya apa? Boleh tulis tak? Zuo. Okey. Zuo maksudnya apa? Zuo. Okey. Zuo maksudnya apa? Okey, ada orang dah jawab. Ya, zuo. Ya, dah dapat e-book, masih belajar lagi. Bagus. Okey. Ada orang jawab tak? Okey, alahai jadi sharer je lah ni. Top fan dah kena tarik. Kenapa top fan kena tarik Alamak, dia bunyi kuat pula. Okey, hello. Hello. Okey, kejap Adjust sedikit. Okey, boleh? Betul. Zuo dia adalah buat, melakukan. Okey. Buat, tirulah, buatlah, boleh tiru, yang penting awak nak belajar. Okey. Dia adalah buat, melakukan. Kadang kita zuo yang ini, kita sebut dia sebagai menjadi. Tulis. Zuo. Okey. Zuo maksudnya ialah
Buat, melakukan ataupun lagi satu ialah menjadi. Ha, menjadi. Okey, tuik. Cik ingat eh, dia tak boleh sebut zuo. Bukan zuo, bukan zau. Dia ialah zuo. Z U O Z sebut C. Zuo. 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 Okey? Zuo. Eh? Zuo. So, zuo ni maksud dia banyak. So, salah satunya yang kita nak pakai ialah buat dan ataupun melakukan. Ha, okey. So, kita ada yang ini. Saya baru belajar, tak apa. Okey. So, kita ada kong zuo. Ha, apakah maksud kong zuo? Ha, siapa yang dah sharekan tu, terima kasih. Ha, kong zuo. Apakah maksud kong zuo? Ha, okey. Saya bagi tips macam mana nak sebut. Okey, G sebutan dia K. Eh, pointer saya hilang. Okey, G boleh sebut K. So, ini ialah kong. Sebut dia tinggi. Kong. Okey, kong. Z tadi kita dah belajar. Okey, zuo. Kong zuo. Okey. Kong zuo. Bukan kong za, bukan kong zuo, bukan gong zuo, bukan gong zao. Okey. Kong zuo. Okey. Kong zuo. Kong zuo. Okey, apakah maksud kong zuo? Okey, boleh sharekan post kita ini. Ajak kawan belajar sekali. Malam kan anda penat, tapi kita belajar sikit-sikit je lah. Kita tak belajar banyak hari ni. Mungkin dalam setengah jam hingga 45 minit sahaja. Okey, tak tahu tak apa. Kong zuo maksudnya kerja ataupun pekerjaan. Okey, tulis. Kong zuo. Kong zuo maksudnya ialah kerja ataupun pekerjaan. In color, white color eh. Okey, G sebut K. Nampak kan? G sebut K, Z sebut C. Okey, kong zuo. Eh, jap saya tebalkan boleh tak? In color. Tak, boleh tak tebalkan dia? Boleh lah yang ni. Kong zuo. Okey, kerja ataupun pekerjaan. Tak tahu tak apa. Okey, so kita ada yang ni. Ni zuo shenme kong zuo? Ni zuo shenme kong zuo? Okey. Ni tu apa? Zuo tu apa? Shenme tu apa? Kong zuo tu apa? Ni zuo shenme kong zuo? Okey, tuliskan di ruang komen apa itu maksud dia. Ni zuo shenme kong zuo? Okey, top fan kita Ijati. Okey, terima kasih. Siti Syuhada, xie. Okey, Abu Zaid, Mizan, xie. Okey. So kita ada yang ini. Ni zuo shenme kong zuo? Apakah maksud dia? Okey. Betul Ijati. Ah, jawapan Ijati tu betul. Ni zuo shenme kong zuo? Ah, kong zuo tadi kita ada belajar kerja pekerjaan. Okey. So yang ini, shenme maksudnya apa? Shenme, sorry bawah ni. Shenme apa? Okey, Lokana, terima kasih. Okey, kong zuo. Tadi kita ada belajar. Okey, kong zuo. Ah, saya matikan ni nombor telefon saya ni. Ah, ngacau je. Okey, kong zuo. Okey, kita ada kong zuo. Okey, dan kita ada zuo di sini. Z U O. So ini nak saya sebut eh. Ni zuo shenme kong zuo ataupun ni zuo shenme kong zuo? Apakah maksud dia? Okey. Awak buat kerja apa? Awak buat kerja apa? Betul Najwa Najmi ni. Zuo shenme kong zuo? Ashila. Ejaan salah eh. Tapi tak apa. Saya tahu awak tengah belajar, tak apa. Nak cepat. What is your occupation? Okay. Awak buat pekerjaan apa? Ataupun awak buat kerja apa? Ni zuo shenme kong zuo? Ni zuo shenme kong zuo? Okay. Saya nak catat nama orang yang tadi share siapa eh. Ha, mungkin ada orang dia akan dapat e-book lagi lah. Eh, siapa yang saya nak tulis? Ah, yang share kan tu saya nampak. Saya catat lah eh. Ha, nanti saya pilih lagi, saya saring lagi. Ha, bawa adil, nampak saya terus tulis. Okay. Ni, zuo shenme kong zuo? Awak buat apa pekerjaan? Awak buat kerja apa? Okay. So, ini salah satu cara kita nak tanya. Kalau based on HSK punya method, dia biasa dia tanya guna ayat ini. Ni zuo shenme kong zuo? Ataupun kadang-kadang di Malaysia, okay, take note eh.
kadang-kadang di Malaysia. Okey. Kadang-kadang di Malaysia. Dia sebut yang ni. Ni zuo shenme gongzuo. Eh, ni gong pula. Gong eh, kejap eh. Tu, dia punya gong saya tak nak. Zuo ke saya tak nak. Ha, okey. Ha, ni baru betul. Okey. Ni zuo shenme gong. Okey. So, siapa orang Malaysia di sini? Say I, wak. Yang orang Malaysia. Singapura. InsyaAllah Malaysia dengan Singapura. Mandarin dia lebih kurang. So, biasa. Kalau kita nak tanya orang kerja apa. Mereka guna yang ini. Ni zuo shenme gong. Kau kerja apa? Eh? Ni zuo shenme gong. Kalau yang tadi tu, dia lebih lengkap. Ni zuo. Eh, puyau. Bukai tak. Ayuh, dia pijaknya kucing. Okey, bukai dah hau. Kuih, kuih, kuih. Bukai tak, mami ya. Bukai tak, mami ya. Okey, mami pun air ni. Mami yang cuba. Mami yang lain. Bukai ku, bukai ku. Google, bukai ku. Tengok. Tak ku, tak ku. Wani aku lah. Okey, okey. Dibuci lah, dibuci eh. Okey. So, yang untuk orang Malaysia. Ya, yeah, sorry, sorry. It's okay. Okey, so kita yang, kita kena tahu yang ini. Wawa kuan tiao ta. Okey. Ah, anak saya kacau. Ni zuo shenme gong. Untuk orang Malaysia, dengar eh. Kadang-kadang kita tanya orang kerja apa, kita guna ayat yang ini. Okey? Ni zuo shenme gong. Ah, betul. Okey, faham, faham tak? Untuk orang Malaysia, biasanya kalau tanya, background music saya ni kuat sangatlah. Okey, untuk orang Malaysia, eh, Hadijah. Kuan Xiao Tan Mami Lan. Okey, untuk orang Malaysia, tengok saya tak boleh fokus dah dia kerja dengan anak saya ni tak. Aduh. Saya cakap apa tadi? Okey, ni zuo shenme gong. Betul, betul. Sisi ni mau. Okey, awak ni share. S Leo, sisi ni. Yang sharekan tu S Leo, Faizah Ahmad. Apa khabar Asman? Apa khabar? Eh? Okey, Faizah Ahmad. Okey. Saya ni anak saya ni dia dah kacau, saya dah bengong dah kepala, dah pening dah kepala saya. Okey? Tengok. Wong kelian awak jauh-jauh su. Okey, so ulang balik. Kalau ikut format China punya, kalau siapa yang ambil HSK Han Yu Shui Ping Kao Shi, bila nak tanya kerja yang macam ini, ni zuo shenme gong zuo. Okey. So, kalau untuk orang Malaysia nak tanya orang kerja, dia guna yang ini. Ni zuo shenme gong. Kau kerja apa? Ini orang Malaysia tanya. Ni zuo shenme gong. Awak kerja apa? Awak buat pekerja, pekerjaan apa? So dia ada dua. Ni zuo shenme gong zuo. Ni zuo shenme gong. So yang ini, bila nak jawab, wo shi. Apakah maksud wo shi? Okay? Ya, betul. Ya, betul Siti Nur Syahdan, yang awak cakap tu betul. Guna yang tu. Eh, ni zuo shenme gong. Eh, kau kerja apa? Eh, ni sekarang zuo shenme gong? Kau sekarang kerja apa? Ah, macam tu betul. Itu Malaysian punya style. So, wo shi. Apakah maksud wo shi? Ah, tulis. Wo shi. Okay? Wo shi tu apa? Tulis maksud wo shi. Apa? Apa bezanya? Wo shi tu apa? Okay? Wo shi. Wo shi. Okey, saya ialah betul. Wo shi maksudnya ialah. Okey, contoh. Tadi orang tanya kan. Okey, saya buka word saya lah. Okey. Saya nali ah, order word ah. Ni komputer format baru, barang semua hilang. Okey. Atisha ha. Okey. So tadi kita ada belajar kan. Okey, siap. Nampak tak? Saya kebawakan sikit. Okey, so kita ada dua benda tadi kita belajar. Ni zuo shenme gong zuo. Okey. Disha, wo huan yixia. Ayuh. Pening kepala. Pening. Okey. Let's get. Okey. So saya boleh besarkan dia sikit. So untuk ayah. Nampak sangat tak pernah buka komputer ni. Okey. Okey, kejap eh. Okey, so sempat. So untuk tanya tadi ada dua, satu ya ni zuo shenme gong zuo, lagi satu ni zuo shenme gong
Okay. So kan ada dua ni pertanyaan kan? So jadi kalau ni tu semua kongkong tu kita follow format HSK lah. Kalau siapa nak ambil International Mandarin punya cert, yang pertama tu dia kena tahu. So yang bawah tu ialah untuk formulation. Tanya kawan-kawan kita, eh kau sekarang kerja apa? Ni tu semua kong. Ni tu semua kong. So bila nak jawab, senang sahaja. Bila nak jawab, kita jawab wo shi. Dua-dua ni pun sama. Kita jawab yang simple saja. Wo shi. Dan belakang ni kita letak title pekerjaan kita. Belakang ni kita letak title pekerjaan kita. Wo shi. Itu sahaja. Ni faham tak kalau nak jawab macam mana? Ini hari ni kita belajar bab pekerjaan, tanya orang kerja. Okay, so untuk tanya orang kerja kita ada dua method. Ni zuo shenme gongzuo, ni zuo shenme gong. So nak jawab, wo shi, diikuti dengan pekerjaan. Yo, siapa dah ambil HSK kat sini? Hanyu shuiping kaosu, siapa dah pernah ambil? Kei, sisi ni Muhammad Syami Khairul Zaman. Kei, boleh? Share je kat public group. Lagi saya suka. Nah, saya tulis nama awak dulu, share dulu. Saya tulis nama awak dulu eh. Ada pernah dapat e-book belum? Syamil. Okey. Syamil. Okey, Khairuz. Okey. Siapa pernah ambil exam HSK? Saya nak tanya ni, kita santai-santai ni. Okey. Siapa pernah ambil tu HSK? Siapa pernah ambil HSK? HSK senang sahaja eh. Okay, so kita ni dah faham boleh screenshot. Siapa nak screenshot? So kita masuk di sini. Tak pernah tak apalah. Ada tak? Ada. Tak ada pun tak apa eh. Okay, what should? Saya ialah. Okay. Isheng. Okay. Apa maksud isheng? Boleh share Amira? Nak share, saya tak pernah, tak apa. HSK 1 sampai 6. 1 sampai 6. Siapa pernah ambil? Okay. Saya baru plan nak ambil. Ambil je, dia senang sangat. Okay, untuk cik Malaysia, cukup-cukup makan, tak apalah. Okay. So, siapa nak ambil, boleh ambil. Itu extra cert untuk awak lah. Sebab cert dia dari China. Okay. Awak boleh ambil. Latihan yang saya bagi tu semua buat sampai habis. Itu je. Okay. Okay. Betul. Boleh. Okay. So, Ijati. So, Ijati cakap apa tadi? Taifu. Sekejap eh. Di... Nampak tak tulisan dia? Sekejap eh. In color, what color eh? Tai. Okay. Taifu. Taifu ni pun doktor, tapi kat sini kita tak guna taifu. Okay? Isheng tu apa? Doktor, betul. Isheng ialah doktor. So, tadi dia tanya kan, ni zuo shenme gong? Ni zuo shenme gong? Kau kerja apa? So, awak jawab, wo shi isheng. Wo shi isheng. Wo shi isheng. Okay? Boleh? Y tu tak payah sebut. Kita sebut I je. Kita sebut I je sudah cukup. Kita sebut I je sudah cukup. Ayang Aisyah. Kita sebut I je. Isheng. Okay. So kita ada taifu. Taifu di Malaysia kita tak guna. Kita panggil doktor isheng. Ataupun kalau Cina Malaysia dia sebut. Dia terus sebut isheng je. Dia sebut doktor. Doktor itu doktor ah. Okay. Isheng tu sebutan I, ada contoh word Malay yang seakan sama tak? Sebab macam tengok teragak-agak nak sebut. Isheng, isheng. Taklah, tak teragak. Apa maksudnya? Okay. So yang ini, I ni eh. Kita sebut I, isheng, doktor. Taifu yang ini boleh. Taifu tu biasa kalau awak tengok cerita dari China, dia panggil doktornya taifu. So, 我是医生. 我是医生. So yang ni. Okay, kita sebut lao shi, lao shi. Apa maksud lao shi? Ada orang dah jawab, Wan Nurwani. Okay, lao shi ialah cikgu. Wo shi lao shi. Ni zuo shenme gongzuo? Kau kerja apa? Saya jawab, wo shi lao shi. Wo shi lao shi. Boleh?
Okey, siapa yang baru masuk tu boleh sharekan post kita, ajak kawan kita lagi. So hari ini kita nak bagi e-book lagi. E-book 400 perkataan. Asal 400 perkataan pula. 400 muka surat belajar Mandarin. Ha, nanti saya bagi eh. Okey, lao shi cikgu. Betul, lao shi cikgu. Okey. Boleh? So yang ini. Okey. 我是医生, betul Zulaiha. Okey, so sekarang yang ini kita yang ini eh, dengar eh. Betul Nizam Muhammad. 会计师, hai ja. 会计师. Okey. Siapa tahu maksud Anita Karen? 我是老师, betul. Aisyah Ahmad, betul lah. Okey, kita ada 会计师. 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 Okey. Apa tu 会计师? Tulis di ruang komen. Apakah maksud 会计师? Ya, don, don, don. Okey. Mesti susah nak dapat. Dia tak susah. Yang penting awak share, awak komen, awak tag kawan awak tu je. Haha, dia tak susah. Okey, 会计师 tu apa? Tulis. 会计师, postman. Pimpin mentang-mentang lah sekarang musim PKP, postman sibuk. Ah, postman eh. Okey, 会计师, tak tahu, tak tahu. Okey. Okey, ada orang dah jawab dah. Okey. 会计师 tu apa? Okey? 会计师 tu apa? Bukan, 不知道, betul. Betul. Afiq, 不知道. Betul lah dia jawab, dia tak tahu. Betul lah tu, 不知道. Okey. So kita ada yang ini, accountant. Saya tak tahu saya je betul ke tak. Double C eh. Okey, accountant. 会计师. Okey, 会计师. Okey, cuba sebut. K sebut berangin, anak saya ni bisa betul lah. Okey, K sebut berangin. J sebut C eh. SHI shi. So kita ada 会计师, accountant, bukan postman eh. Eh? Bukan postman eh. Ha, postman lain eh. Okey. Okey. 会计师, okey, 会计师, okey, 会计师, okey, tulis, 会计师 ialah accountant. So, dia tanya, 你做什么工作? Okey, tak ada nak kawan share je lah, tak ada kawan share je lah. 你做什么工作? So, dia jawab, 我是会计师. 你做什么工? 我是会计师. So hari ni kita belajar simple je. Okay. So kita ada yang ini. 工程师. Okay, G sebut K. CH ni kena sebut dengan banyak angin eh. CH banyak angin eh. Okay, SHI shi. Dia sama dengan sebutan 老师 de shi. So dia tanya, apa tu maksud 工程师? Ah, okey. 工程师, tuliskan di ruang komen. 工程师. 工程师. Ah, 我爱钱. Okey. Apa tu 工程师? Hadijah. Mami yang lain. Ha? Okey. Apa beza sebutan C dengan C untuk Z dan J? Ada beza. Ada beza eh. Ah, masuk kelas ni saya explain. Ada beza dia. Ada sebab kenapa. Eh? Ha, ni tu sama pengzua, 我是会计师. Okey, dia sebut okey, si betul betul. Okey. 工程师. Okey, tak apa yang baru sempat join. 工程师, jurutera, engineer. Betul, 工程师. Betul, tulis. Tak tahu tak apa, tulis je tak tahu. Ha ha, okey. So, engineer ataupun jurutera. Bising tak? Ui, Hadijah. Kau siapa dia, Mami Lai? Ah, anak saya ni kan. Ah, geram betul lah. Betul, Afiq. Tak tahu tak apa, Zulaiha. Ibrahim Awang, betul. Terima kasih sharekan post kita. Ibrahim Awang. Okay. Boleh tag kawan-kawan. Jangan risau. Semua orang ada peluang nak dapat ibu. Saya tulis je nama, nanti saya pilih. Okey, ada orang dah tuliskan nota tu.
So kita ada kongcengshi. Kongcengshi tu engineer. So kita boleh tanya orang, ni zuo shemo gongzuo? Wo shi kongcengshi. Saya ialah engineer. Kongcengshi. Okay, tak tahu tak apa, catat, tulis. Okay. So yang ini, jingli. J sebut C. Okey, tadi ada orang tanya kan perbezaan Z dengan J punya sebutan. Beza sebenarnya. Awak pergi tengok APA format, sebutan dia, dia punya simbol dia lain. Ha, lain beza. Cuma kita ikut style orang lain kita sebut. Kenapa? Nak awak senang faham, nak awak senang, maksudnya nak bantu awak sebut dengan lebih tepat lah method kita guna ni. Okey, susah juga ni, tak lah. Okey, jingli. Apakah maksud jingli? Okey, jingli. Okey. Jingli tu apa? Senang, bukan nan. Memanglah jingli tu apa? Jurutera betul Asari Haji apa ni Muhammad. Okey. Betul ada orang nak jawab jingli. Bukan jingli dia ya. Jingli. J sebut C L I L I. Jingli. Jingli. Jingli, amin. Terima kasih, tek kawan. Okey. Jingli tu apa? Jingli maksudnya apa? Ada orang dah jawab dah tadi, jingli. Jingli wo wang le, tak apa. Okey. Jingli hayo misu, betul. Jingli maksudnya ialah pengurus. Dada tu kan saya tulis kan, dia hidup tak ni? Pisha, bukan Pisha, dia hidup tak? Okey, hidup. Okey. Jingli maksudnya ialah pengurus. Okey. Okey, jingli ialah pengurus. Tak tahu tak apa. Belajar, kita belajar kan. Sebab tu kita buat lah nak awak belajar. Nak awak belajar. Okey, so jingli ialah pengurus. Betul. Okey, yang ini. Okey, tulis jingli tadi tu pengurus catat . Boleh screenshot. Jingli pengurus. So kita ada yang ni. Suci. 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 J sebut C. J sebut C. Okey. Suci. Apa maksud suci? Jingli pengurus. Betul. Syafika. Okey. Suci itu apa? Tulis jawapan anda. Suci. Apa tu suci? Suci. Su buku. Ci catat. So apa maksud dia suci tu? Suci tu apa? Dom ni bagus dom ni Saya suka tengok cerita dom kan ha. Ada cerita saruhan ke apa tu ha. Okey, so saya nak tengok suci apa tu suci. Okey, suci tak tahu tak apa. Tentang maksudnya ialah kerani. Suci kerani. Tak apa, tak tahu tak apa. Okey, suci ialah kerani. Okey, so untuk siapa yang tak sempat nak tonton live kita ni sampai habis, boleh sharekan post dia kat dia punya news feed dia, kat wall dia dulu. So after that boleh come back. Buat masa ni saya tak buang dululah sebab rumah saya tak ada internet. So tak boleh buang, tak boleh nak upload kat dalam group private. Buat masa ni kita macam ni dulu. Biasa saya akan buang, saya letak kat group private. Okey, suci kerani. Betul. Suci. J I tu ci, mak ci punya ci suci. Suci. Perpustakawan tu bukan, perpustakawan tu perpustakawan. Okey, suci. Su tu buku, ci tu catat. Apa kerja kerani? Kerja kerani ialah mencatat segala-gala benda dalam office tu. Itu kerja dia. Okey. Suci, terima kasih. Awak tengok nota assistant saya Faizal Asmat tu. Okey. Yang ini D-A-N-G. Tang. Apa maksud dia? D sebut T. Okey. So saya nak tanya, tang itu apa? Tang. Apa maksud tang? Apa maksud tang? Misu tu secretary. Secretary lah orang cakap. Orang Cina panggil misu tu secretary. Buku apa yang paling seksi? Ialah Mishu. Orang cakap lah. Okay. So, apa yang ini? Tang tu maksudnya apa? D sebut T betul. Tang itu apa maksud dia?
Tang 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 tang. Okey. Mishu tu secretary. Mishu tu biasa secretary. Okey? Eh bukan, tu tong, lampu tong. Ah tak apa. Okey. So, saya kopi je, boleh kopi je. Hati mas, okey? Tang ketika semasa boleh, sewaktu boleh, tetapi kat sini tang maksudnya apa? Ha, tang maksudnya apa di sini ni? Ha, okey? Okey. Tulis. Tang maksudnya ialah menjadi ataupun bekerja sebagai. Tulis. Bekerja sebagai menjadi. Okey, tulis. Tak tahu tulis. Bekerja sebagai menjadi. Tulis. Tang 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 tang. Bila? Pun boleh bila, tapi di sini kita nak guna tang sebagai menjadi dan bekerja sebagai ialah tang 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 tang. Ada pun muzik kot. Suka hatilah. Tensha, Tensha ha. Tengok saya live dia tu jam dah dia berak. Okey, Tensha. Mami live. Mami live after mami live. Eh, umur si piku. Okey. So tang menjadi bekerja sebagai. Betul. Tak tahu tak apa, catat. Menjadi sebagai, bekerja sebagai ni catat. Kenapa kita nak buat ayat ini? Okey. So yang ini kita dah belajar tang tadi. So kita masuk yang ni YE. Bukan ye. Sebutan ini bukan ye, tetapi dia ialah ye. Yeah, Y E yeah. Yeah yeah yeah, tenggelam. Apakah maksud yeah? So terima kasih Rohana Yusof atas nota awak tu. Okey. Okey, Rohana Yusof. Okey. So panjang maksudnya dia ada dua. Menjadi ataupun bekerja sebagai. Okey. So kita ada yeah. Okey. Apakah maksud yeah? Tulis di ruang komen eh. Yeah tu apa? Okay, yeah tu also. Betul. Okay. Yeah. Maksudnya apa? Juga. Betul. Juga. Yeah maksudnya ialah juga. Okay. Yeah. Bukan ye eh. Ingat sebutan dia bukan ye. Sebutan dia ialah yeah. Yeah. Y-E. Yeah. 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 Okay. Y-E. Yeah. Ingat eh? Wo shi lao shi ye tong xue, bukan wo shi lao shi, wo ye shi tong xue. Yeah. Eh bukan sebut ye ye eh. Ye ye je sebut tapi salah. Jangan ye ye eh. Ye ye ye. Nak raya. Ye ye tak boleh raya duduk rumah. Ha ha, okey. Yeah. Okey, so yang ni. Ini pernah belajar. Yang ni ialah mang. Okey. Okey, mang. Mang, M-A-N-G, mang. Apakah maksud mang? Okey, terima kasih Ruana Yusof. Awak dah upgrade diri awak, dah jadi top fan kita kan? Okey, top fan Tung Guru. Wow, top fan mana top fan Atira? Okey, terima kasih top fan kita, Muhammad Adam. Okey, betul. Pun pun boleh. Juga dengan pun boleh. Okey, so Plato ke Pleko? Okey. Mang, M-A-N-G, mang, sibuk. Sibuk, betul. Mang, tak lapang, betul. Mang tu sibuk. Mang tu sibuk, eh. Okey. Sibuk, betul. So, yang ini. L-E-I. Lek, tulis di ruang komen. Okey, Anita Karen. Terima kasih sharekan post kita. Okey. Boleh sharekan post kita. Okey. Bagus, semua tawak ni. Susila Mutusami. Ui, top fan dah. Asiran Fauzi, top fan dah. Okay, bagus ada top fan ni. Awak ni bersungguh-sungguh nak belajar. Tapi ada cakap ke tak? Belajar-belajar ni tulis panjang-panjang ada cakap ke tak? Si wada jaren lao si. Oh, Rohana Yus. Oh, ni da jaren. Okay, okay, okay. Faham, faham. Okay, so kita ada lei. Lei tu apa? Tulis. Lei tu apa? Lei maksudnya apa? Letih. Betul. Apa lagi? Penat. Okay. Lei. Letih. Penat. Okay. Okay. So, kita ulang balik apa yang kita belajar tadi tu. Kita ada apa tadi? Tang. Tang menjadi ataupun sebagai. So, kita ada ye. Juga. Ni ulang kaji.
Okay. Ada cakap tapi pinggir laut kena banyak praktis lah. Mang sibuk. Okay. Sambil curi-curi tengok tak boleh lah. Yang penting awak cuba eh. Awak yang ada belajar tak cakap. Tak cakap nanti memang buang-buang masa tau. Okay. Lepas tu kita lay penat. Okay. Wah, lay penat. So yang ini. So yang ini. Dengar eh. Tang lao shi mang ma. So awak boleh. Ada kawan tak? Kawan Cina awak yang cikgu ke tak? Awak tanya ayat ni kat dia. Hello. Tang lao shi mang ma. Tang lao shi mang ma. Apa maksudnya? Tang lao shi mang ma. Apakah maksud dia? Tang lao shi mang ma. Tulis. Apa? Tadi kita dah belajar kan? Tang lao shi mang ma. Okey, betul. Okey. Tang sebagai ye juga penat. Siapa cikgu kat sini? Tang lao shi mang ma. Siapa cikgu kat sini? Tadi saya nampak banyak orang cakap, wo shi lao shi, saya shi lao shi lah. Penat. Okey, tang lao shi mang ma. Okey. Bekerja sebagai guru penat ke? Betul. Jadi cikgu penat tak? Betul. Okey. Tui, tang lao shi mang ma. Ai, wo yao wen ni men, mang si le. Okey. Tang lao shi mang ma. Okey. So faham? Faham? Okey. Jadi cikgu sibuk tak? Betul. Yang ni awak boleh ayat ni tanya kawan awak yang cikgu, kawan Cina awak yang jadi cikgu. Tang lao shi mang ma. So macam mana kita nak jawab? Okey. So bekerja sebagai guru sibuk ke? Okey. Tang lao shi mang ma. Tang lao shi mang ma. So kita jawab. Okey. Tang lao shi hen mang, ye hen lei. Okey. So yang ni saya dah bagi ayat ni. Awak boleh jawab yang ni. Tang lao shi mang, tang lao shi hen mang, ye hen lei. Apakah maksud ni? Wo shi hua, wo shi lao shi. Siapa tu cikgu ni? Saya dah scroll balik. Wow, saya syuk-syuk ingatkan suku jadi cikgu. Okay, tang lao shi mang ma. Betul. So ayat ni apa maksud dia? Tang lao shi hen mang, ye hen lei. Okay. Hen tu sangat eh. Hen maksudnya sangat. Okay, sangat. Hen tu sangat. Okay. Tadi kita ada belajar mang. Ada belajar mang, betul. Kita ada belajar lei, betul. So, tang lao shi hen mang, ye hen lei. Apa maksudnya? Jadi cikgu sangat penat dan sibuk. Okay, betul lah juga penat. Betul. Tang lao shi hen mang, ye hen lei. Lagi-lagi musim PKP ni, cikgu kena buat kelas online, betul. Kena ngadap komputer, kena ngadap anak murid, kena buat latihan, betul. Okay, tang lao shi hen mang, ye hen lei. Okay. Sebagai bekerja sebagai guru sangat sibuk dan juga sangat penat. Tang lao shi hen mang, ye hen lei. Tang lao shi hen mang, ye hen lei. Itulah. Kan. Okey, siapa yang baru masuk tu, terima kasih Syekan Mariam, Siti Mariam, Muhammad Yaakob, terima kasih Syekan. Okey, ni Hisdayu dah share tadi, Anita Karen share ni. Okey. Tang lao shi hen mang, ye hen lei. So faham tak? Okay, boleh cuba sebut pelan-pelan. Tang lao shi hen mang, ye hen lei. Betul ke tak? Okay. So yang ini, tang kuai ji shi mang ma. Okay, ayat ni jawab. Okay, kuai ji shi, tang kuai ji shi mang ma. Cuba jawab. Okey, tang kuai ji shi mang ma. Okey, tang lao shi hen mang ye hen lei. Azhari, lama tak nampak awak. Ni student saya ni, Azhari Haji Muhammad ni. Ni student saya ni. Okey. Tak tahu ingat saya lagi ke tak. Okey, saya ingat awak. Awak student Ana Lao Shi dan juga student saya juga. Okey. So, tang kuai ji shi mang ma. Tang lao shi hen mang ye. Okey, tang kuai ji shi tang kuai ji shi mang ma. Siapa di sini kuai ji shi bu mang? Okey. Best dalam Mandarin. Apa ni saya tak nampak eh. Best dalam Mandarin apa? Best hempang oh. Hempang. Henhawan. Hawan. Okey, hemang. Bekerja sebagai kaunter sibuk ke?
Saya nak tanya siapa accountant kat sini? Tang kuai ji shi mang ma? Tang kuai ji shi mang ma? Ayla, saya rasa accountant tak ada masa dia nak online ni dia kira duit. Accountant tak ada masa nak belajar Mandarin kot dia kira duit. Okay, so boleh jawapan dia? Okay. Bekerja sebagai accountant sibuk ke? Tang kuai ji shi mang ma? Jadi accountant ni sibuk ke? Okay. So jawapan dia sama juga. Tang kuai ji shi hen mang ye hen lei. Tang kuai ji shi hen mang ye hen lei. Apakah maksud dia? So terlupa. Hen ni maksudnya sangat. Sangat. Ye maksudnya juga. Okay. 我跟你讲啊，我的女儿啊，现在啊，在厕所玩水。 我的女儿现在在厕所玩水。刚才她跟我说，妈咪，我大便，我大便。OK，我讲你大便咯。现在她在厕所，我不懂她在做什么，应该是在玩水。因为我听到那个水声，那在一个蛋蛋都没拿鱼。OK，他不拉，给他上播了。OK，so bekerja sebagai accountant sangat sibuk dan juga sangat penat-penat kira duit. Salah kira naya. Okay. So tu yang dia tak sempat ni. Accountant ni tak sempat nak masuk kelas kita ni. Okay. 很好. Sisi ni man. Okay. Dia boleh. Boleh screenshot kan. Screenshot belajar sendiri. Okay. Pizza Mamat. Tui lah. Okay. Siapa saya nak pilih ni? Okay. Siapa doktor kat sini? Okay, siapa doktor? Mei orang bawah. Okay, so siapa doktor kat sini? Saya nak tanya dia. Doktor, siapa doktor? Tang Yi Sheng Mang Ma. Jadi, Tang Yi Sheng Mang Ma. Okay, Tang Yi Sheng Mang Ma. Okay, 老师你很忙，我很忙啊， dengan not lagi memang sibuk lah. Okay. Tang Yi Sheng Mang Ma. Siapa doktor kat sini? Okay. Accountant sangat sibuk dan juga sangat penat. Betul. Hempang-hempang tak jatuh. Hempang. Okay. Siapa ni? Tahu-tahu nota zup dia bagi. Okay. Boleh ambil nota Faizal Azman ni, assistant saya ni. Dia bekerja secara sukarela. Dia bantu saya. Saya sangat-sangat hargai Faizal Azman ni. Okay. Facebook apa nama? Muhammad Faizal Azman. Sekejap lagi saya add awak. Okay. Tang Yi Sheng Mang Ma, henlei. Siapa doktor kat sini? Apa? Jadi sibuk tak? Siapa doktor kat sini nak tanya? Okay. Boleh. Henlei pun boleh. Tak ada salah eh. Okay. Bekerja sebagai doktor. Tepuci, wo bu shi yi sheng. Okay. Bekerja sebagai doktor sibuk ke? Bekerja sebagai doktor sibuk ke? Terima kasih Hana. Okay, top fan dah. Tang Yi Sheng Mang Ma, henlei. Siapa doktor? Okay. Menjadi doktor sibuk ke? So, jawab Tang Yi Sheng Mang Ma, ye henlei. Jaga pesakit COVID. Kena pecah jaga pingren ha, kuan pingren ha. Okay. So, Tang Yi Sheng Mang Ma, ye henlei. So, awak boleh, kalau awak nak cakap awak penat, awak sibuk kan, awak boleh guna ayat ni. Yang ini kita boleh guna dengan orang. Okay. Hen mang ye hen lei. Depan tu awak ubahlah ayat kata nama ke kat depan tu, subjek dia suka hati awak, awak letak apa. Okay. Hen mang ye hen lei. Contoh, saya hari ini, 我今天 hen mang ye hen lei. 我 hen mang ye hen lei. Mama 很忙也很累. Okay. Kerja 工作很忙也很累. Boleh tak? Awak tahu 很忙也很累. Lepas tu subjek dia tu awak tukar je apa-apa awak nak. Nama orang ke, situasi awak ke. Okay, contoh awak boleh cakap kat hospital, 在医院很忙也很累. 在学校很忙也很累. Apa lagi? 在家, kat rumah, PKP kan?
kan bukan makin sibuk, bukan makin senang, penat tau. Kan? Betul tak? Okay. Mama he mang ye hen lei, betul. Zai jia hen mang ye hen lei. Apa lagi? Ah, wo hen lei, wo hen mang ye hen lei. Ah, tang yi sheng hen mang ye hen lei. Okay. Tang mama jadi seorang ibu. Tang mama menjadi seorang ibu. Tang mama hen mang ye hen lei. Nampak tak? Boleh tak? Eh, tang mama hen mang ye hen lei. Tang ni er bu mang ye bu lei. Jadi anak ni tak penat eh. Betul tak? Okay. Tang yi sheng mang ma. Okay. Tui hen mang ye hen lei. Yes. Betul. Zulaiha Nuha. Okay. Boleh? Boleh. Mimpai ma? Mimpai ma? Eh, kei ma. Okay. Bagus. Okay. Okay, boleh? Tang yi sheng hen mang ye hen lei. So, yang perkataan hen mang ye hen lei tu awak ambil. Depan dia subjek tu awak tukarlah. Based on situasi awak ataupun situasi orang lain. Tengok. Wan Nur Wani tu dia dah buat dah. Okay. Ha, yang ini. Okay, itu sahaja sharing kita pada hari ini. Kan saya cakap kita belajar yang simple sahaja. Dah habis dah. Kita belajar tentang pekerjaan dan sedikit macam mana nak cakap dengan orang kita penat, kita sibuk. Okay, faham tak? Faham tak? Mimpai mah, mimpai mah. Okay, so yang ini awak boleh applykan. Nak tanya ke orang kerja, pekerjaan apa, awak boleh applykan dia. Kalau tak tahu nak cakap pekerjaan apa, boleh, boleh, boleh. Tadi ada orang sebut Playco, Google Translate, banyaklah. Okay, so sebelum kita tamatkan sesi kita hari ini. Okay, siapa yang berminat nak belajar Mandarin secara online boleh PM saya. Ada harga offer sekarang ni. Dan jangan lupa besok malam pun kita ada sesi live juga. Rabu, Khamis, Jumaat. 3 hari ini berturut-turut kita akan buat live sebelum kita cuti raya. Okay, so langsung nak tanya macam mana puasa anda? Okay, puasa, okay. Puasa macam mana? Okay, penat. Cai jie. Pu mang ye pu lei. Cai jie pu mang ye pu lei. Ha, puasa tak sibuk, tak penat pun. Okay. Puasa kat rumah kan. Okay, sebelum kita habis tu kita dengar lagu ni. Okay, saya stopkan dulu. Saya nak borak dengan awak sedikit. Okay, itu sahaja untuk kita hari ini. Terima kasih kerana menonton.